Allahu, I need Allahu with our hearts all over the world tonight. Send us hearts all over the world tonight. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihi al-mukhtar man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Shalla 'alaika Allahu bari'uka alladzi bika ya musyaffa'u khassana wa habana ma'a alikal athhari ma'firi sirrikal asma fahum subulun najati himana wa ala sahabatikal kirami humati dinika asbahu liwalaihi unwana wattabi'ina lahum bisidqin ma hada hadil mawaddati hayyadal asjana. Wallahi ma tukirul habibu ladal muhib illa wa adhawalihan nashwana aina al-muhibbuna alladhina alayhimu bazlun nufusi ma'an nafa'isi hana la yasma'una bi zikri Taha al-Mustafa illa bihi ta'ashu wa adhabarana فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوان. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهب الآذان وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحفر لقلبك يمتلئ وجدانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قال الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Yang saya muliakan pengurusi majelis, barisan pimpinan, jawatan pose program, sahabat dan sahabiah yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, pertama-tamanya sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Ta'ala kerana kita dapat bersama membukakan hati-hati kita. Karena seorang orang itu dia bila bersama maka secara sedar tak sedar hati kita sebenarnya dia akan berhubung. Jadi tadi kita mulakan dengan bacaan selawat kamilah ataupun selawat tafrijiyah daripada Ustaz Luqman. Allahumma salli salatan kamilatan. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman. Ya Allah, salli salatan, rahmatilah, salatan kamilatan, akan sebagai rahmat yang kamilah, wa sallim salaman taman, dan ucapkanlah, sejahterakanlah, salim salaman taman, dengan kesejahteraan yang sempurna, taman. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihil uqad. Di atas Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi, yang tanhallu bihi, yang terurai, yang terbuka dengan al-uqad, segala ikatan, kepayahan. Alladhi tanhallu bihil uqad. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa tanfariju bihil kurab, dan bebas dengannya segala kurab, segala bencana, malapetaka, kepayahan. Wa tanfariju bihil kurab wa tuqta bihil hawaij, dan ditunaikan dengan sebabnya, dengan rahmatnya, dengan wasilahnya, hawaij, segala hajat-hajat kita. Wa tuqta bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib, dan dicapai, kita dapat dengan selawat tadi, bihir raghaib, segala apa yang kita mahukan, raghaib. Wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim, dan pengakhiran yang cantik, wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam, dan diberi minum akan mereka yang dahaga, biwajhihil karim, dengan wajahnya, dengan sebab wajahnya yang mulia, biwajhihil karim. Kemudian wa ala alihi, dan juga Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala alihi wa sahbihi, ke atas keluarganya, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin
pada tiap-tiap kerdipan, setiap fi kulli lamhatin wa nafasin ada kulli ma'lumin lak. Sebanyak-banyak bilangan apa yang kau ketahui. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Jadi kalau kita nak exam dalam keadaan kita tertekan, dalam keadaan kita banyak kerja, kita rasa kita ni banyak tekanan dalam hidup, cuba kita amalkan selawat ini yang anda kira sekali dengan ijazah tu, jangan ambil daripada Tok Guru Haji Saleh, Pondok Si Kedah, yang kebetulan cerita dia Anas sendiri nak pergi ziarah beliau pada masa tu. Dalam hatinya terdetik kata alangkah baiknya kalau jumpa Tok Guru Haji Saleh ni, niatnya nak ambil ijazah selawat ni, tapi tak berani sebab Tok Guru Haji Saleh ni dia garang backing kalau dia kata. Jadi jumpa dia masa tu buat dengan dia. Jadi tu dia yang cakap. Jadi kita tak berani nak minta, tak berani senyap je. Akhir sekali kita dah minta diri. Ana bagi tahu, dia kata tu guru kata boleh tak? Dia kata ada apa lagi? Maksud dah ada apa lagi? Kata guru boleh tak minta izin, kata minta tak berani minta juga ijazah tadi, kata minta doa lah, doa dan nasihat lah sikit. Doa apa? Doa yang dia baca tu doa tu. Yang hang duk belajar tu doa lah tu, dia kata. Nasihat apa yang nak belajar tu betul lah tu. Tapi dia bagi juga. Dia bagi. Okey tak apa, okey kita senyap je. Jadi kita minta diri nak balik. Bangun je nak balik, dia kata mula situ. Dia mula situ. Itu terus duduklah. Mula situ. Okey ikut aku. Allahumma salli salatan kamilatan. Ana terus ikut. Jadi dia kata okey aku ijazah kepada Allah, baca sebelah kali sehari. Kata alhamdulillah, kata. Tak tahu nak anda wali dia wali Allah Taala. Itu tak tahu lagi. Itu maknanya itu satu. Tiba-tiba kita seronok, alhamdulillah. Sebab bila kita bersama para ulama, sebab itulah para aulia, para orang yang soleh ini, idza ru'ya dzikrullah, bila mana dilihat mereka, maka kita akan ingat kepada Allah. Apa buktinya? Ya bila kita bertemu dengan guru kita ataupun mereka yang berilmu, akan terlintas dalam hati kita nak minta nasihat. Kita takut, kita bimbang apa yang kita lakukan semalam. Kita lewat solat berjemaah kan, selepas subuh kan, mungkin kita akan terasa bimbang. Zikir Allah kan? Ada tak bila mana kita nampak seorang ulama, tok guru, orang soleh, kita terlintas, aku nak bagi tahu tok guru ni bola semalam 2-3. Ada tak? Tak ada. Maknanya yang macam tu kita jumpa kawan kita. Bila jumpa kawan kita, kita ajak dia main game. Kita maknanya berbual dengan mereka perkara yang tidak ada faedahnya. Tapi dengan para guru kita akan terlintas, hati kita akan hening, akan terasa gemetar. Idza dzikrullah, idza ru'ya dzikrullah. Itulah buktinya. Karena itulah kita kena sentiasa bersohbah dengan mereka yang soleh, supaya terblutus ataupun terbalik juga kepada kita amalan mereka. Hal yang dalam istilah tasawuf ni disebut sebagai hal. Ibaratnya macam ni, kalau kita tengok seorang yang berzikir kepada Allah, melakukan kebaikan banyak ibadah, kita akan terasa subhanallah, kata kacanya dia buat ibadah. Sebenarnya hal mereka yang melakukan ibadah itu sudah pun terbalik kepada kita, sebab kita terkesan dengan ibadah mereka. Tapi kalau kawan kita ni mesti nak tunjuk nak tunjuk orang lain ni. Maknanya kalau sahabat kita baca Quran, mana kita tidak terasa sangat. Mungkin sebab
dia tidak ikhlas ataupun hati kita tu hijab. Tapi jangan pula aku tak terasa kamu tak ikhlas ni macam ni, jangan macam tu. Dia nak cerita tadi, mana bila ditengok, dilihat kepada mereka yang soleh kan, kita akan terasa subhanallah, terasa di hati kita kan. Jadi balik kepada hari ini begitulah. Bila kita nak cerita tentang qasidah burdah ini, qasidah burdah ini mengenai Imam Al-Busiri, kerana lantunan cinta, lantunan ayat-ayat Al-Imam Al-Busiri itu adalah diluahkan bukan secara biasa, tapi dengan penuh syuur, penuh perasaan. Dalam bahasa Arab, bila kita akan belajar, dalam bahasa Arab dia ada dua, prosa dan syair kan, nafar. Dalam bahasa Arabnya nafar dan syair. Jadi dalam bentuk syair, bagaimana seorang manusia itu dapat meluahkan syair? Maka syarat seseorang itu untuk meluahkan syair, dia mestilah memiliki hati yang halus, yang sensitif. Sebab itulah mauqif Islam, apakah yang dimaksudkan dengan qasidah, selawat. Kalau kita tengok hari ini, isu ni sentiasa berbandaran berlaku. Jadi mereka yang bijak adalah mereka yang pandai mengurus isu tersebut, bukan ditipu oleh isu tadi. Bagaimana kita nak mengurus isu tadi sampai kita terbawa, ataupun kita mengurus dengan bijaksana supaya tidak berlaku perpecahan yang lebih besar, ataupun kita nak tunggu jawab. Jadi apa yang dikatakan dengan qasidah, selawat? Ya, selawat itu adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itulah selawat ringkasnya pada hari ini. Dan qasidah itu adalah ayat-ayat cinta khusus. Dia syair, tapi bila mana khusus untuk Rasulullah SAW, menceritakan perihal Rasul, menceritakan tentang kecintaan kita kepada Rasul, maka dikhususkan namanya menjadi qasidah. Itu syair, tapi dianggap sebagai qasidah. Dan bacaan selawat kita ada kita syairkan dia, dan kita selit dengan qasidah tadi. Ya, bila dikatakan itu qasidah bukan selawat, ya itu bukan qasidah, itu bukan selawat, itu qasidah. Tapi adakah kita nak menyatakan ia adalah salah? Baik, tunggu kita bincang lagi. Tidak salah, kerana Islam ini bukan agama yang menutup, tetapi Islam adalah agama yang dia mengikut arus tetapi dalam acuan. Mengikut arus tetapi dalam acuan. Jadi syair ini, di antara mereka yang pertama yang mengalunkan syair itu adalah Umrul Qais. Abdul Qais. Umru itu adalah Abdul Qais sebelum Islam. Dan bila Islam itu datang, Islam tidak mengatakan haram bersyair, tidak. Tapi bagaimana syair itu ditukar menjadi alat senjata kepada Islam. Di antaranya adalah, siapakah nama para sahabat yang bersyair di antaranya? Siapa di antara kalau tahu? Sayyidina Profesor apa ni? Profesor kan? Di antaranya seorang je. Di antara Sayyidina Ka'ab, di antaranya adalah 2-3 orang kan? Di antaranya Sayyidina Ka'ab. Jadi dia melantunkan syair tadi dalam keadaan dia memuji Rasulullah SAW. Bahkan ada satu ketika mana puak kufar dia datang kepada Rasulullah, sebab adat orang Arab ni macam kita lah. Kita ni orang tua-tua dulu biasa pergi meminang anak dara kan, dia akan berpantun kan. Sekarang ni tak ada lah. Mungkin kita yang pantun, bagi pantun kepada dia tu dalam Facebook ataupun dalam WhatsApp tu, tak ada pantun bagi orang tua kan. Jadi kalau pantun hari ni pun, saya datang contoh pantun hari ni apa? Apa tiga kedai tu? Pergi kedai tu tu. Oh, tak ada lah tu. Itu bukan pantun tu. Itu merapu kan. Jadi maknanya kita nak cerita pantun tadi itu adalah satu kesenian dalam, sebab mereka yang dapat lantunkan pantun tadi adalah mereka yang mempunyai jiwa seni kan. Begitu juga syair. Jadi masyarakat Arab ni, dia datang jumpa Rasulullah, dia bersyair
Lalu dia kata, ya Rasulullah, kata, tunjukkan aku penyair yang hebat dalam kalangan kamu. Terus Rasulullah memanggil pada sahabat dia yang pandai bersyair. Jadi bila mana datang sahabat dia tadi, temu dia syair, lantunkan syair secara spontan, cerita tentang para sahabat yang hebat, Islam yang gemilang, kehebatan para pahlawan Islam, bagaimana persaudaraan di antara Ansar dan Muhajirin. Itu mungkin. Jadi Islam tidak menutup. Ya, Rasulullah tidak bersyair, tapi ada beberapa ketika, sikit sangat Rasulullah itu bersyair, mengatakan lafaz-lafaz syair. Tapi Rasulullah itu bukan penyair. Jadi lalu Rasulullah mendengar syair daripada para sahabat. Jadi syair itulah yang disebut sebagai qasidah. Qasidah. Lalu selawat tadi kita lakukan dia, dan kadang-kadang contoh macam selawat kamilah tadi itu bukan qasidah, itu selawat kamilah yang kita lakukan. Jadi isu sekarang, adakah boleh kita lakukan selawat dan zikir sebagaimana kita mengucap Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Jadi isu ya, adakah kita dapat lakukan zikir-zikir tadi? Adakah itu bid'ah? Jadi maknanya bagaimana kita mengurus isu ini dengan satu keadaan. Selawat itu bukan qasidah. Ya, selawat dan qasidah itu berbeza. Selawat kita lakukan. Baik, adakah dapat apa hukum dia kita lakukan selawat tadi? Yang pertama. Jadi, itulah hari ini kita melihat isu ini dia jadi panjang. Sebab itulah kata Syekh Sa'id Hawa, dua perkara yang tidak dibincang dalam internet menyebabkan berlaku satu iktiraf yang cukup kuat. Pertama sekali isu umat Islam, yang kedua tentang Nabi Muhammad SAW. Jadi maksudnya adikahnya anak tak mahu kita panjang tentang hukum sejarah qasidah dan sebagainya. Cuma nak cerita itulah beza ya. Cukup dengan apa yang disebut oleh Syekh Sa'id Hawa. Jadi tidak ada masalah sebenarnya. Yang anda rasa anda pernah bentang di sini dulu. As-sirah Nabawiyah baina fi lughatil hubbi wa syi'ri. Bagaimana sirah ini dalam bentuk syair dan cinta. Apa hukum dia? Kita cerita tentang sirah Rasulullah SAW, tapi dalam bentuk syair. Apa hukum dia? Jadi tidak ada masalah sebab pada sahabat itu juga bersyair. Dari asalnya. Baik, sambung lagi. Jadi balik kepada qasidah tadi. Jadi qasidah tadi ingin dilepaskan perlu kepada melayani perasaan cinta. Jadi isu seterusnya, apa mauqif Islam tentang melayani cinta? Adakah kita dapat melayani perasaan kita? Adakah ada dalam cerita Nabi, dalam sir Nabi, para sahabat melayani perasaannya? Jadi berbalik, kerana cinta itu adalah satu fitrah. Bahkan al-mahabbah itu adalah satu maqam, satu kedudukan yang mulia sehingga dikatakan kepada mereka yang tahakkuk dengan maqam ini minal muhibbin. Bahkan sebagaimana ayat yang anda baca tadi, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Maksudnya Islam mengiktiraf cinta tadi. Tambah lagi, cinta itu kadang-kadang setengah ulama dia menyebut martabat cinta itu ada 10. Ada 10. Dan peringkat terakhir dia akan jadi cinta yang majnun, cinta mabuk. Cinta mabuk kan. Jadi kerana cinta itu dia akan bermula dengan dia akan menghasilkan kerinduan yang terhasil daripada ma'rifah. Bila kita mengenali seseorang, maka kita akan dapat mencintai dia. Tak mungkin hari ini kita cinta kepada mak kita, sahabat-sahabat kita, kita rindu kepada dia, kita ingat sahabat kita kat Malaysia sebab kita pernah kenal dia dan kita pernah menyayangi dia. Ada juga yang kita pernah jumpa tapi kita tak sempat nak menyayangi dia, kita tak akan ingat. Yang kita jadi ingat tadi sebab rindu itu terhasil daripada perasaan cinta tadi, dan cinta tadi daripada perasaan ma'rifah tadi. Semakin kita cuba mengenali majalul hayat, maknanya keadaan hidup dia, maka semakin akan bertambah kita punya kecintaan kepada dia. Contoh,
sahabat-sahabat semua kenal anak. Anak duduk kat sini je, maknanya hari itu anak dah datang sini kan. Jadi sahabat semua kenal anak sini je, maknanya ingat anak, tengok kursi ni, ingatkan anak. Sampai maknanya mengenali anak dengan keadaan anak datang kat sini. Sahabat semua tak pernah kenal anak bagaimana bila anak berada dekat rumah. Kita tak pernah makan sekali, tak pernah gurau sekali. Maknanya keadaan hidup kita pernah bertemu di sini. Mungkin cinta yang terakhir anak setakat itu. Mungkin berbeza dengan contoh Dr. Aiman Nudin ke, sebab dia pernah sepak dia contohnya. Dia sekolah dulu kan. Jadi maknanya keadaan dia berbeza. Nampak tak? Jadi maka bagaimana Islam makan Islam tentang melayani perasaan cinta. Kalaulah Islam tidak mengiktiraf perkara tadi, bagaimana kita punya cerita bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mati, wafat baginda Sayyidina Umar sampai tak mempercayai keadaan ini, mabuk sehingga disabarkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Bilal bin Rabah tak mampu nak mendengar kalimah Muhammad kerana begitu teringatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keadaan para sahabat mereka, sebab dia perasaan cinta tadi kita boleh ingat satu benda fitrah. Dan kalaulah tidak ada kisah cinta, bagaimana kita mendengar seorang perempuan ketika mana Rasulullah dan para sahabat pulang daripada satu peperangan, lalu dikabarkan kepada perempuan tadi, dia mengatakan ayah kamu telah meninggal. Lalu dia yang disebut adalah, bagaimana Rasulullah, suami kamu telah meninggal? Tidak, aku tanya bagaimana Rasulullah, kerana begitu mabuk dia dengan Rasulullah. Namun akhir sekali dia mengatakan, aku tidaklah musibah ba'da an ara Rasulullah, tidak ada musibah selepas aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nak cerita bagaimana keadaan para sahabat. Dan kalaulah tidak ada cerita cinta tadi, bagaimana seorang sahabat bila bertemu Rasulullah, ya Rasulullah, dengan keadaan pucat muka dia, lalu Rasulullah bertanya, bagaimana keadaan kamu wahai sahabat? Aku teringat bila mana aku di dalam syurga nanti, mungkin kamu adalah para nabi berada di tempat yang begitu mulia, dan aku tidak akan dapat melihat kamu lagi. Itu akibat daripada kekuatan cinta tadi. Lalu Rasulullah mengatakan, almar'u ma'aman ahabba, lelaki itu bersama orang yang dia cintai, mereka cintai. Datang lagi para sahabat, ya Rasulullah, mata sa'ah, bilakah berlakunya kiamat? Lalu Rasulullah mengatakan, ma'adatalaha, apa yang kamu siapkan, prepare, apa yang kamu ready untuk kiamat tadi? Tidak ada ya Rasulullah, melainkan aku mencintai Allah dan Rasulnya. Almar'u ma'aman ahabba. Dan bagaimana kalaulah mabuk kepada cinta tadi tidak ada dalam cerita Islam, bagaimana kita mendengar satu cerita seorang perempuan bila mana dia berjumpa dengan Sayyidatina Aisyah, ingin melihat makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dibuka, itulah makam Rasulullah. Dia tubuh melihat, menangis dan meninggal dunia pada ketika itu juga. Itu adalah kerana akibat kesan. Cinta itu boleh membunuh. Cinta boleh membunuh. Bagaimana cerita, bagaimana seorang sahabat kerana mencintai syurga, mencintai Allah Ta'ala itu mati dalam salat. Bila dia mendengar surah Al-Insan, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun syai'an madhkura, sampai ayat yang keempat. Ayat yang keempat, satu ayat sahaja yang Allah Ta'ala cerita tentang azab. Inna a'tarna lil kafirina thalathina wa aghlala wa sa'ira. Kemudian bermula dengan ayat innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, sampai akhir Allah Ta'ala cerita satu mengenai syurga. Muttaqi'ina fiha 'alal ara'ik la yarawna fiha syamsan wala zamharira. Allah Ta'ala mengatakan, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah Ta'ala mengatakan wadaniyatan tak datang. Wadaniyatan alaihim qutubuha.
kan? Ila akhiril ayat, maknanya didekatkan kepadanya buah-buah, dan dia dapat mengambil, mereka dapat mengambil buah tadi dengan keadaan tidur, berbaring, duduk dan berdiri. Lalu dia mengatakan, ya Rasulullah, kata, aku melihat dengan nyata apa yang kamu baca tadi. Terus dia mati kerana rindukan surga Allah. Kalaulah hati kita begitu, insya-Allah kita akan solat jenazah tiap-tiap hari Jumaat, kan? Tapi ini kita nak cerita bagaimana melayan perasaan cinta tadi. Jadi sebenarnya tidak, isunya tidak ada sebenarnya, cuma kita tidak bijak untuk menguruskan isu tadi. Kalau qasidah pun tidak ikut sunnah Rasulullah, tak guna juga. Itu sebenarnya satu kenyataan yang salah. Iya, kita terima. Tapi isunya lain, kenapa kita tidak terus saja cakap kalau solat tapi tetap mencuri, lebih baik tak payah solat. Maknanya itu. Jangan kita keluarkan satu kenyataan yang menyebabkan berlaku semakin banyak perpecahan. Sebab itulah, anda rasa kita sekarang, umat Islam, perlu bincangkan secara detail apakah ta'rif as-sunnah dan ta'rif al-bid'ah. Tak payah bincang isu tahlil bid'ah ataupun tidak, qasidah bid'ah ataupun tidak. Kita sekarang bertengkar di tahdid ta'rif bid'ah itu apa. Al-Mizan dalam kitab Syekh Muhammad Abdullah Daras, Al-Mizan baina sunnah wal bid'ah. Sebab kalau selesai di bab al-bid'ah was sunnah tadi, kalau itu khilaf, tidak ada masalah, tidak berlaku perbalahan. Tapi bila mana tidak ditahdid dengan baik, bid'ah itu apa dia? Jadi ada mengatakan qasidah itu syirik, khurafah. Tidak, itu khilaf. Jadi akhir sekali berlaku perpecahan. Jadi bagaimana para ulama, para alim kena duduk sekali bincang apakah sunnah dan bid'ah, apakah ta'rifah dia. Jadi hari ini kita nak bincang tentang qasidah burdah Imam Al-Busiri. Ringkasnya Imam Al-Busiri, insyaAllah pada malam ni anda akan cerita tentang qasidah burdah pada peringkat permulaan. Kemudian akan dibaca daripada oleh sahabat-sahabat pasal yang pertama, dan anda akan ambil menceritakan beberapa bait syair dalam fasal yang kedua. Kemudian kita qasidah sekali lagi dalam qasidah burdah ini, dan anda ambil sekali lagi tentang fasal ketiga tentang kelahiran Nabi Muhammad SAW. Dan kita setakat saja, sebab kalau nak baca tu sampai azan esok lah, kan? Sampai azan esok. Jadi ringkas sahaja. Dan mungkin di akhir sekalian akan bagi ijazah kepada sahabat-sahabat semua supaya keberkatan dan nurani dalam qasidah burdah ini sentiasa ada pada kita semua.